Hello everyone, welcome back to Sejarah Tingkatan 5, Bab 4. Dalam bab ini, kita akan belajar tentang sistem persekutuan di negara kita. Kita pernah tengok perkataan persekutuan dalam buku teks sejarah. Contohnya, Persekutuan Tanah Melayu, Perlembagaan Persekutuan dan Kerajaan Persekutuan. Tetapi, apakah maksud perkataan persekutuan? Persekutuan bermaksud penyatuan beberapa buah negeri dan membentuk sebuah negara bersekutu. Contohnya, negara kita adalah penyatuan negeri Selangor, Pahang, Perak dan lain-lain. Negeri persekutuan mempunyai kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Kerajaan persekutuan adalah macam guru besar. Guru besar bertanggungjawab untuk seluruh sekolah. Kerajaan persekutuan bertanggungjawab untuk seluruh Malaysia. Kerajaan negeri adalah macam guru kelas. Kerajaan negeri bertanggungjawab untuk kelas sendiri sahaja. Sistem ini, sistem persekutuan, bermula pada tahun 1869. Pada zaman tersebut, British telah menjajah tanah Melayu. British menubuhkan sebuah persekutuan yang terdiri daripada Perak, Pahang, Selangor dan Negeri Sembilan melalui Perjanjian Persekutuan 1895 yang dikenali sebagai Negeri-Negeri Melayu Bersekutu. NMMB tidak mempunyai agihan kuasa atau fungsi khusus antara Kerajaan Persekutuan dengan Kerajaan Negeri. Selain itu, pada tahun 1927, terdapat Majlis Mesyuarat Persekutuan 1927 yang memperkemas tadbir urus persekutuan dan mengukuhkan kedudukan British di negeri Melayu. Pada tahun 1946, British berusaha menyatukan pentadbiran semua negeri Melayu dengan Pulau Pinang dan Melaka untuk membentuk kesatuan yang dinamakan Kesatuan Malaya 1946 ataupun Malayan Union. Kita pernah belajar tentang Malayan Union dalam bab 4, tingkatan 4. MU ini gagal kerana terdapat bantahan daripada Raja-Raja Melayu dan orang Melayu. Akibatnya, pada tahun 1948, Persekutuan Tanah Melayu dibentuk melalui Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Persekutuan ini merupakan gabungan 9 buah negeri Melayu dan 2 buah negeri-negeri Selat. Dalam perjanjian tersebut, kuasa kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri ditetapkan. Kita pernah belajar tentang PTM dalam bab 5, tingkatan 4. Pada tahun 1957, Persekutuan Tanah Melayu mendapat kemerdekaan. Persekutuan yang berasaskan perjanjian PTM 1957 mewujudkan sebuah kerajaan persekutuan. Terdapat juga jawatan YDPA sebagai ketua persekutuan dan persekutuan ini diperkukuh dengan sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Pada tahun 1963, lahirnya sebuah persekutuan yang terdiri daripada 11 buah negeri tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Sabah. Persekutuan ini dinamakan Malaysia. Dalam Malaysia, terdapat 3 peringkat dalam sistem pentadbiran: Kerajaan Persekutuan, Kerajaan Negeri dan Kerajaan Tempatan. Kerajaan Persekutuan adalah seperti kerajaan untuk seluruh Malaysia. Kerajaan Negeri adalah kerajaan untuk negeri masing-masing. Kerajaan Tempatan adalah kerajaan untuk sesebuah kawasan tempatan atau daerah kecil. Pembahagian kuasa ini adalah untuk melicinkan perjalanan sistem persekutuan dan mengelakkan permasalahan antara kedua-dua peringkat kerajaan. Peruntukan kuasa lebih besar diberi kepada peringkat persekutuan. Apakah kuasa kerajaan persekutuan, negeri dan tempatan? Kuasa kerajaan persekutuan ditulis dalam senarai persekutuan. Kuasa kerajaan negeri ditulis dalam senarai negeri. Terdapat juga kuasa yang dikongsi antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri iaitu senarai bersama. Apakah kuasa yang diberikan kepada kerajaan persekutuan?
Di peringkat persekutuan, Parlimen membuat undang-undang untuk seluruh Malaysia. Contohnya, kalau ada undang-undang baru untuk mencegah penyakit COVID-19 di Malaysia, undang-undang tersebut ditulis oleh Parlimen. Kuasa pemerintahan kerajaan persekutuan termaktub dalam perlembagaan persekutuan sebagai senarai persekutuan. Antara kandungan senarai persekutuan adalah hal ehwal luar negeri, pertahanan, keselamatan dalam negeri, pentadbiran keadilan, kewarganegaraan, kewangan, perhubungan dan pengangkutan, pelajaran dan perubatan dan kesihatan. Jadi itulah kuasa kerajaan persekutuan yang ditetapkan dalam perlembagaan persekutuan. Untuk kerajaan negeri, Dewan Undangan Negeri adalah badan yang mempunyai kuasa untuk mengubah undang-undang bagi negerinya sendiri. Contohnya, DUN Selangor akan mengubah undang-undang untuk negeri Selangor sahaja. Kuasa kerajaan negeri termaktub dalam perlembagaan persekutuan sebagai senarai negeri. Antara kandungan senarai negeri adalah undang-undang Islam, tanah, pertanian dan perhutanan, kerajaan tempatan dan hari kelepasan negeri. Tetapi, terdapat juga perkara di mana dua-dua parlimen dan DUN boleh mengubah undang-undang, iaitu senarai bersama. Antara perkara dalam senarai bersama adalah kebajikan awam, biasiswa, perlindungan haiwan liar dan taman negara, perancangan bandar dan luar bandar, kesihatan awam, kebersihan dan pencegahan penyakit, kebudayaan dan sukan dan perumahan. Sekiranya ada percanggahan untuk perkara dalam senarai bersama, undang-undang yang diluluskan oleh Parlimen harus dipatuhi. Contohnya, untuk perkara berkaitan pencegahan penyakit, kalau Parlimen menulis undang-undang bahawa sesiapa di Malaysia yang tidak pakai mask akan didenda RM10,000 dan DUN juga menulis undang-undang bahawa sesiapa di Selangor yang tidak pakai mask akan didenda RM1,000 sahaja, undang-undang yang ditulis oleh Parlimen harus dipatuhi. Walaupun kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri ada kuasa masing-masing yang ditetapkan dalam perlembagaan persekutuan, terdapat juga peruntukan tambahan bagi Sarawak dan Sabah. Kerajaan negeri Sarawak dan Sabah diberi kuasa tambahan dalam senarai negeri seperti Undang-Undang dan Adat Anak Negeri, Mahkamah Anak Negeri, Kereta Api di Sabah. Dalam senarai bersama, kuasa tambahan untuk Sarawak dan Sabah adalah undang-undang berhubung dengan perkahwinan, penceraian, penjagaan anak, nafkah dan sebagainya, penyelidikan pertanian dan perhutanan, pengawalan makhluk rosak dan pencegahan penyakit tumbuhan dan pilihan raya bagi Dewan Negeri. Dalam Akta Immigration 1963, Kerajaan Negeri Sarawak dan Sabah diberi kuasa mengekalkan kuasa kawalan, kemasukan dan kediaman di negeri-negeri berkenaan. Apakah peranan kerajaan tempatan? Kerajaan tempatan merupakan kerajaan peringkat ketiga yang diberi kuasa untuk mentadbir dan melaksanakan tanggungjawab dalam sesebuah kawasan tempatan atau daerah kecil. Kerajaan tempatan dikenali sebagai pihak berkuasa tempatan dan mereka berada di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Kerajaan tempatan adalah perantara antara kerajaan negeri dengan rakyat. Antara fungsi kerajaan tempatan adalah menyediakan perkhidmatan pembersihan, mengeluarkan lesen dan kawalan penjaja, membangunkan perumahan awam, menyediakan kemudahan sukan dan kebudayaan, menyediakan pasukan bantuan dan penyelamat, menyediakan perkhidmatan kecemasan, menyediakan kemudahan awam, menyenggara jalan raya, menyenggara sistem saliran, mengindahkan kawasan dan menjaga kesihatan awam. Pembahagian kuasa ini membolehkan pentadbiran di negara kita berjalan dengan lancar.
Dalam video yang next, kita akan belajar tentang kerjasama antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri. Kalau video ini menolong kamu memahami sejarah, tolong like, subscribe and share. See you guys in part 2.